Ha, so nanti siapa-siapa yang nak tengok recording hari ini pergi ke kita punya YouTube dan kat situ boleh tengok lah the whole uh, setiap apa semualah semua benda-benda yang yang kita dah buat sepanjang dah berapa bulan dah kan? ni dah lebih 100 episod sudah sebenarnya kan dah lebih 100 episod so insyaAllah boleh tengok balik mungkin ada yang berulang ada yang ada yang benda baru so insyaAllah kita setiap, setiap sesi tu kita akan ada benda baru dah so hari ni Rompan kita nak bercerita tentang hari ni kita nak bercerita tentang handle rejection tapi sambungan yang kemarin lah okay. handle rejection sorry sir saya hampir nak terkos sekali lagi saya tahu kau nak cerita apa lagi hari ni Okay, tak apa call kejap lagi call kejap lagi dah subscribe pun kat sana Alhamdulillah Okay, so kalau hari Jumaat ni sesi hari Jumaat eh Okey, sesi hari Jumaat. So kita belajar apa? Kita belajar tentang pengenalan tentang rejection. Okey. Pengenalan tentang rejection. Okey, re pengenalan tentang rejection. So rejection tu maksudnya Okey, pengenalan tentang rejection ni, kenapa orang tak beli dengan dengan kita? Kenapa orang tak beli dengan dengan kita? Faham? Okey, so boleh tak siapa-siapa cuba komen ataupun tolong chat di bahagian chatting yang kita ada sekarang ini, siapa masih ingat? Kenapa orang tidak membeli dengan kita? Kenapa orang tidak membeli dengan kita? Siapa masih ingat? Dia ada dua. Ha, dia ada dua. Ada dua. Kenapa orang tidak membeli dengan kita? Yang pertama... Belum... Ada... Modal. Ha, ataupun... Duit lah. Okay. Dan yang kedua Belum Belum percaya ha, So belum percaya Faham eh ha, So modal Dan kepercayaan ha, So kalau modal ini Kita akan Counter balik Dengan follow up Dan offer-offer yang menarik lah Okey, offer offer yang menarik dan tak semestinya offer offer menarik tu kena main harga. Okey. Tak semestinya kena buang harga. Faham? Tak semestinya kena buang harga. Offer ni offer tak semestinya buang harga. Ada banyak cara lagi bagi bagi free gift ke ataupun mungkin bagi point ke Kan? So cetuskanlah dorang ni untuk untuk beli dengan kita tu bukan hanya sekadar dengan dengan harga. Sebab apa? Sebab kalau kita selalu offer murah, discount kan ataupun bagi buang harga lah kan kalau kita selalu buang harga lah dia akan menyebabkan ataupun dia akan menjemput orang-orang yang tidak setia faham tak ha, uh, ayat-ayat ataupun perkataan-perkataan discount offer ini dia akan menjemput orang-orang yang tidak tidak setia. So tidak setia tu maksudnya apa? Tidak setia tu adalah kalau ada offer, ada diskaun, ah barulah dia datang beli. Kalau tidak, dia sudah. Dan dia senyap je lah. Faham? Boleh. Alright. Okey tu. Dan bila bab cerita tentang kepercayaan ini, kepercayaan ini ambil masa. Okey, ambil ambil masa. Uh, so bila cerita tentang ambil masa ini, kita kena Upgrade content Social Media kita ha, Itu je cara dia Okay So apabila tentang Belum percaya ni Selain follow up So kita kena upgrade Trust Ataupun kepercayaan orang itu Dengan content-content Yang ada di social media kita So ap Apa yang pakar Apa kita pakar Kan Untuk Untuk bantu orang Untuk selesaikan masalah orang ha, Itu yang kita kena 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 Upgrade Jangan nah, jangan hanya cerita tentang produk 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 sampai lupa nak cerita sebenarnya produk itu apa benefit dia, apa advantage dia. Dan yang terakhir adalah uh, apa feature-feature, feature-feature kita nak cerita tentang ciri-ciri uh, Cokotap kita, skin care kita, auto trade kita, and blouse kita, tudung kita kita akan cerita. Uh, tapi itu adalah yang terakhir. Faham? Boleh eh? Alright, so itu yang kita cerita tentang pada hari pada hari jumaat ha, tentang pengenalan tentang rejection. Okey so sekarang kita cara ayat urus rejection. Kan ayat urus handle kan uruskan handle betul tak? Kan penolakan. Oh big kau bahasa Melayu. Okey ayat urus penolakan. Kan handle rejection like a pro. Ha, ah, ini adalah ayat yang kita belajar pada hari Jumaat. Cuba komen siapa join sesi hari Jumaat. Ha, cuba komen siapa join sesi hari Jumaat. Ha, mesti ingat tak? Yang pertama yang pertama mulakan dengan apa? Dan mulakan dengan ayat. Mulakan dengan ayat. Ha. Kita mulakan dengan ayat saya faham. Mulakan dengan ayat saya faham. Sir, ada bunyi radio sangkut, sir. Bunyi radio sangkut, eh. Okey kejap. Tu bunyi aircon sebenarnya. Alright, so terlalu kuat ke ataupun nak saya matikan? Cuba komen dulu. Kan, bunyi tu memang bunyi annoying sikit. Terlalu kuat ke nak saya matikan? Ah cuba komen, cuba komen. Takut-takutnya ada orang yang tak suka dengan bunyi tu ke, dia tak boleh nak nak belajar, ganggu eh. Alright. Eh, uh, sir, kurangkan gain mic sir. Kalau aku kurangkan gain mic saya. Kan? Oh, itu bukan background sound eh. Okay. Dia sebenarnya takutnya jadi pelik nanti. Kejap. Saya kena beli kipas lah kan aircond saya ni dia dah lama so bila dah lama dia berbunyi ah ha, tunggu kejap eh tunggu kejap eh tahu. ha ni catat dulu Hadir. I'm back. Ha, Barry motor dah makan tu. Aircon nak kena servis ke? Oh, yeah ke? Itulah. Aircon lama dah. Aircon lama dah. Bunyi apa tu? Bunyi aircon. <laughs> okay, dah. Aduh. Tak apalah. Demi korang, saya matikanlah aircon saya ni. Ha, nah, so, siapa-siapa yang rasa-rasa nak nak sponsor kipas ke? Kan? Dan kalau nak sponsor kipas ke nanti PM-PM lah ya <laughs> Okay Alright So bismillahirrahmanirrahim So kita akan start dengan ayat saya Saya faham Guna kipas uh -huh. Okay uh, Saya faham So saya faham ni jangan lupa Ayat saya faham Dengan rejection uh, Jangan lupa dengan rejection ni sekali Okay aircon lama memang bunyi sikit, faham? Don't worry, don't worry. It's okay. Ala gurau je. Tak apa, eh? ada je kipas. Nanti tengah-tengah order, tengah order. On the way, on the way. Okay? Alright, so... Mulakan dengan ayat saya faham. So, ayatnya lebih kurang macam ni lah. Contohlah kan? Cuba korang tulis... Uh, cuba korang ada satu rejection, mulakan dengan ayat saya faham. Contohlah, tunggu gaji kan? Okay, saya... Faham... Awak... Kena tunggu gaji. Ah uh, so kita buat yang macam ni. Alright? Saya faham awak kena tunggu gaji. So, akhir saya faham ini dia akan buatkan customer rasa apa tau ataupun prospek rasa prospek akan rasa didengari. Ah uh, so itu yang kita nak sebenarnya. Sebab kadang-kadang customer ni dia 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 merijak kita tu satu adakah betul-betul sebab tak ada duit ataupun betul-betul memang tak percaya ataupun hanya sekadar just bagi alasan kan so kita start dengan apa-apa pun kita start dengan ayat saya faham so tak adalah customer akan rasa macam ataupun kita kita pun sendiri sakit hati ataupun kita dok fikir yang yang pelik-pelik yang, yang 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 tak apa apa betul tak so it's better saya nak kalau dia tak nak tapi you tahu sebab apa faham tak itu lebih bagus sebenarnya berbanding hanya sekadar you assume tiba-tiba sebenarnya awak yang tak push dia untuk beli kan awak yang tak suruh dia pergi beli awak yang tak bagi arahan yang jelas kat dia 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 tak rasa rugi sebab tu buat apa dia nak beli hari ni nah, so contohlah kalau kita fikir-fikirkan balik offer hari ini dengan offer esok ataupun bayar hari ni bayar esok bayar minggu depan bayar tunggu gaji ada tak benda yang buat dia rasa rugi tak ada kan so baik dia bayar minggu depan tetapi ingat kalau dia bayar minggu depan macam-macam boleh jadi kan customer reject sebab kita tak dapat Saudi sebab dia agak jauh okey faham so guna ayat dia macam ni kan saya faham kan akak uh, perlu saya COD ke tempat akak Ah so kita kita buat aik eh, saya faham. Okey kan saya faham akak perlu saya COD ke tempat akak. Kan. Ah, tapi kan tapi a uh, buat masa ni saya tak sempat nak COD. Contoh kan a uh, boleh Akak share location. Saya check guna dalam move. Ah, so, kita boleh buat macam tu. Faham tak? Kan? Check dalam move. Ah, so, nanti. Kalau mahal sangat saya okay. okey tanggung uh, kos la la move mungkin 30%. Ah uh, so kalau kalau awak boleh cover 50-50 lagi elok lah tapi kalau awak tak boleh cover banyak sangat sebab ada ada bajet kan. Ah uh, so cover berapa yang awak mampu je lah So dengan ayat macam ni pun customer tu akan rasa macam Okay. Faham. Kan? Okay. So, nampak tak? Kita menyediakan solution. Dan kita menyediakan jalan penyelesaian. Bukannya hanya sekadar, oh, COD jauh. So, kita tak boleh nak COD. Tapi padahal, kan, sekarang lah lah, Mofa ada. Grab Express ada. Betul lah, antara dia nak bayar atau tidak. Contoh lah, kalau contoh lah tempat saya kan. Kalau Saya suka beli barang online. Tetapi saya suka nak barang tu segera. Nak cepat. So, bila barang nak cepat, barang tu ada kat KL. So saya, saya sekarang ada kat banting kat jenjarum Kan kat banting kat jenjarum So bila saya kat banting kat jenjarum ni Biasanya kosnya itu adalah RM40 Paling biasa lah Biasa saya bela, bela, apa, bayar untuk COD ni lebih berapa RM70 Kan tapi apa Tapi kenapa Sebab barang tu saya nak cepat Kan so bila barang kita nak cepat Kita sanggup bayar So kalaulah dia, dia tak nak Macam mahal sangat Apa kita boleh buat adalah contoh Kan kos nak hantar ke rumah dia RM20 mungkin kalau kita ada untung lebih sikit ke ataupun ada tu boleh cover 15 ringgit, apa RM5 ke RM7 ke kan dan kalau kita nak cover duit-duit orang ni ambil apa ambil nombor ganjil okey kak kalau macam tu saya um, uh, belanja kat RM7 kenapa RM7 kan kenapa sebab bila angka ganjil ataupun RM7.50 RM7.30 bila ada sen-sen ini itu tanda apa Tandanya tu memang kita betul-betul kira berapa je yang kita boleh bayar Based on cost kita Faham tak? Bukannya hanya kita main teka-teka nak bayar berapa tak? Ha, itu beza dia Faham tak? Faham tak ni? Nah, ingat eh kalau kita nak bagi harga ke Ataupun kita nak apa-apalah Kan? Kalau kita nak bagi diskaun ke Diskaun itu jangan ngam-ngam je ha, Contoh kita nak bagi diskaun RM10 Kita bagi RM10 tak? Nah, kita bagi uh, persen. And, ataupun bagi angka. Uh, angka tu kalau ada, ada sensi kat belakang. So, dia akan nampak macam kita betul-betul kira. Okay? Ha, uh, so, itu. Yang kedua adalah apabila kita nak bagi diskaun, kan, alang-alang cerita pasal diskaun kan, kita cerita pasal diskaun. Daripada 50%, kita nak nak pilih yang mana satu. Kan, uh, 50% dan ataupun RM50. Ha, uh, so it depend lah. Kalau persen dengan berapa jimat dari RM itu, Kan 5% ataupun RM. Tengok mana yang lebih besar. So kalau 50% ni tu contoh 50% daripada RM10. Okey daripada. Daripada RM10. So berapa? RM5 kan. So RM5 ni lebih besar tak ada 50%. Lebih kecil. So kita akan ambil 50%. Okey 50%. So kalau 50% daripada RM1,000. Okey 50% daripada RM1,000. Ha RM1,000. Okay, so dapat berapa? 500. Kan? So sekarang ni cuba kita kira 500 lebih besar tak daripada 50%? Cuba komen. Lebih besar. So kalau lebih besar kita ambil yang mana? Kita ambil yang ini. Ah, so itu antara tips dan cara dia lah macam mana kita nak buat. Faham tak? Mana nak pilih? Percentage ataupun RM? Percentage ataupun RM? Boleh? Faham? Alright, so kalau faham tolong komen faham dulu dan cuba tap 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 kat bahagian great idea tu kat atas saya tu ada great idea kan so siapa-siapa yang belum bagi bagi like awak tap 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 dulu bagi banyak-banyak tap dan boleh share pun lagi elok sebenarnya okay alright thank you so much alhamdulillah Ah, so nampak tak? So siapa-siapa yang dah tag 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 tu nampak tak dia ada send like, send like, send like, send like. Ah, tu bagus tu. Kan? Ah, so TikTok suka kalau awak buat macam tu. Ah, okay, insya-Allah. Alright, so ni ayat yang pertama eh, mulakan dengan ayat saya. Saya faham. Okay, yang kedua. Yang kedua, buat customer rasa Buat customer rasa Buat customer rasa rugi Faham? Buat customer rasa rugi ha, So rugi ni rugi apa? Ha, kalau boleh rugi adalah Rugi aa, Rugi hari ini Ataupun rugi nilai duit Faham tak? Monetary value Ah, uh, monetary value. Ah, uh, buat rugi duit. Tahu jangan rugi rugi kesan ke rugi kesan sebab kesan kita tak tahu sampai bila berkesannya. Kan? So rugi yang ada nilai duit. Maksudnya yang sekarang right now. Contoh free gift, free postage, mungkin kalau order dengan saya, postage RM7. Kalau order dengan dengan HQ, dia punya postage RM20. Kan? So, depend on product lah. Mungkin ada produk yang berat-berat dengan HQ RM20 juga. Tetapi kalau dengan kita mungkin beratus-ratus. Sebab apa? Sebab berat. So, buat customer tu rasa rugi sekarang yang ada nilai value monetary. Okay, yang pertama contoh, free gift. Free postage. Ha, membership lagi apa a uh, limited uh, apa limited stock kan ah uh, free voucher ah uh, takutnya limited stock lagi-lagi siapa-siapa yang jual tudung kan warna-warna yang limited stock tu ha itu antara benda-benda yang dirugi kalau dia tak ambil sekarang Ambil tu tak semestinya bayar full. Ada ada cara deposit boleh, lock boleh, booking boleh. Ha, so itu antara benda-benda yang kita boleh buat dekat customer rasa rugi. Customer rasa rugi. Okay. So ayat dia apa tu tuan-tuan-tuan Ayat dia. Tapi kan. Saya. Tak nak. Puan. Terlepas. Terlepas. Lagi Special Offer Hari ni So, ini ayat dia Free gift, free post tu kena letak tempoh masa tak? Kalau saya tak Sebab tu saya suka letak hari ni And happy li Happy living with MW Hi sir, hi uh, Faham eh? So, ini adalah ayat yang kedua uh, Ini adalah ayat yang kedua yang pertama buat customer rasa buat mulakan dengan ayat saya faham. Pastu yang kedua buat customer rasa rasa rugi. Boleh? So, semua semua okey. Faham tak ni? Ha uh, so kalau dah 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 catat, dah screenshot tolong komen dan. Okey, saya besarkan sikit. Ini ayat kedua. Alright komen dulu eh ataupun screenshot dulu ke topik ni saya pernah kongsi dalam hard selling kan ini handle rejection ini tajuk handle rejection alright terima kasih putri terima kasih siti asha terima kasih alan tia Tima Adin, Bella Amran, terima kasih. Alright, jom. So bila kita dah menggunakan ayat saya faham, lepas tu buat dah buat customer rasa rugi. Okay. Alright, so kita akan masuk soalan yang ketiga will be double confirmation. Okay, so yang ketiga ini adalah uh, soalan kepastian. Handle rejection and handle objection adalah perkara yang sama kan sir? Sama and objection objection lah, object rejection lebih sama a uh, sama a uh, cuba mungkin peminihan perkataan saja objection pun boleh katakan reject juga Okay, so kalau hanya blue tick tak respon memang reject kau-kau tu apa ayat yang sesuai a uh, kalau tanya saya dia, kalau kena blue tick tu dia kena check balik ayat kita bagilah kan kena check balik ayat kita tu so kita bagi ayat tu kita habiskan dengan apa aa uh, Okay, faham eh? Alright. so, insyaAllah lah soalan kepastian ini, saya, kalau orang tu reject kita sebab sekian, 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 kan? So, kalau saya kata bank in hari ni, baru dapat offer boleh kan? Ah uh, boleh. So, biasanya contohlah untuk Safan eh. Kalau kata kita nak suruh dia bank in hari ni, baru dapat offer, kita akan just ingatkan balik ataupun ayat dia. And awak tahu kan? Ah, nampak tak? Kita bagi dia rugi. And awak tahu kan? Kan, uh, offer extra jika awak boleh bantu saya transfer sekarang. Uh, so, offer yang ada tu mungkin kita ada banyak offer. Kan, kita ada banyak offer. Nah, tapi last tu contohlah kita akan berkata Okay kalau awak boleh buat pay in sekarang dan Kita nak bagi lagi diskaun Ataupun nak bagi lagi voucher RM3 untuk next purchase pun boleh juga ha, So it's elok guna ayat macam tu lah Kan so kalau kita kata Kalau awak pay in hari ni kita akan bagi offer-offer Apa offer-offer yang ada Kan apa offer-offer yang ada So kalau boleh offer sebelum pay in pun ada Kalau pay in sekarang pun ada offer So setiap apa yang kita suruh customer buat tu ada upah Itu lagi elok sebenarnya Ah uh, tu lagi elok sebenarnya. So dia ada motivation lah. Kan. Sebab tu kadang-kadang bukan apa, untuk orang-orang yang belum percaya kat kita, yang baru nak cuba beli dengan kita. So dia orang kena ada banyak motivation ataupun sebab kenapa dia kena beli dengan kita sekarang right now. Ah uh, okey, faham eh? Alright. Jom. So ini adalah dari segi extra Okey, so kita akan masuk kepada soalan kepasti, soalan kepastian. Alright, so far semua okey ke? Dengar tak suara saya dengan baik? Jelas? Kalau jelas dan faham apa yang perlu anda buat sekarang So insya Allah ha, ingatkan Okay, uh, okay gaji nanti bolehlah beli tapi gaji diam Lepas tu kekiriman dia balik Okay, yang teristimewa sebelas sebab tu untuk soalan kepastian ini kan, Kita tak biarkan dia tunggu gaji Memang kita kata okay faham awak kena tunggu gaji Tapi saya tak nak awak terlepas offer special hari ni So inilah soalan yang ketiga ni. Okay. Ha, ni yang ketiga ni kita nak buat apa? Yang ketiga ni contohlah dia kata Tunggu Tunggu gaji So kalau bagi package dia belum buat pilihan macam mana? Kalau bagi dia Bagi package dia belum buat pilihan Kita bantu dia buat pilihan One to fit mama ha, So contoh kalau dia Dia kata nanti dululah Tapi dia belum buat pilihan kan? Ha, so kita just Kita tak nak dia terlepas offer special hari ni sebab tu kita tanya, kena tanya kepastian tu. Dia nak tunggu dulu, nak survey, nak tanya suami, ha, ataupun nanti apa-apa saya PM semula. Kan? Alright, so ini yang kita akan tanya. Ingat balik ayat pertama tadi. Ayat pertama tadi, ok puan saya faham. Puan perlu masa ataupun tunggu gaji. Tapi saya tak nak puan terlepas special offer hari ni boleh saya tahu offer dan pilihan package yang saya cadangkan untuk puan semua okey kan Uh, tanya soalan macam ni. Faham tak? Faham tak? Ah, uh, so ini yang kita akan buat untuk jenis-jenis rejection yang kita tak pasti dia okey atau tidak dengan harga, mahal sangat ke, produk okey ke tidak. So ini yang kita akan setelkan dulu. Ah, uh, faham? Alright, good. Ha, uh, so tolong catat. Ini kalau soalan kepastian, tunggu gaji, survey, tanya suami dan nanti saya PM. Okay. Kalau dia kata mahal, Kan? Kalau dia kata mahal. Mahal. Tak ada duit. Uh, bajet lari. Okay. Tak ada duit, bajet lari. Uh, so, kita ta jangan tanya soalan yang sama. Jangan tanya soalan harga dan package yang kita bagi ni okey tak? Memang tak okey lah sebab dia kata sebab dia kata mahal. Betul tak? Dia kata mahal. So, bila dia kata mahal, kita Dah pun confirm balik ataupun terus tanya berapa bajet dia. Okey puan. Uh, kalau macam tu. Boleh. Saya tahu. Berapa. Yang. Berapa berapa bajet yang puan ada dan selesa nak belanja hari ni. Ah, ha, so inilah ayat dia. Okay, faham eh? So ini untuk ayat yang kedua jika customer reject kita sebab mahal, tak ada duit dan budget. Bajet lari Okay eh, faham macam mana seseorang tu tunggu gaji dia dulu Baru dia transferkan duit tu kepada kita Okey, dia sebenarnya dia macam ni Kan kita, kita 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 sebelum kita nak dapatkan Jawapan yang sebenarnya tu Kan sebenarnya adakah dia ni menipu kita ke Ataupun dia bagi alasan saja ke So apa-apa pun rejection kita start dengan Aik saya faham Okay kita start dengan Aik saya faham Lepas tu, bila you dah faham, janganlah contohlah dia kata nak transfer nanti. Awak faham dia nak transfer nanti. Tapi awak ikut je transfer nanti. Itu yang menyebabkan awak tak dapat closing. Faham tak? So kita ni bukan kita nak faham dia dulu sebab apa? Sebab kita nak ada cadangan kita nak bagi pada orang. Dan takkanlah dia kata, oh tunggu gaji. Lah takkan dah tak boleh transfer sekarang. Bukannya susah sangat nak transfer sekarang. And sekarang kan ada ada apa ada ada online ada online transfer guna handphone kan apa susah sangat takkan kita nak terus cakap macam tu marahlah orang So kita nak cool down dulu, kita nak cuba faham dulu sebab sebelum ini kebanyakannya orang contohlah 81 orang yang ada hari ni jika anda kena ayat tunggu gaji tanya suami awak dah marah-marah dah. Awak dah, dah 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 koyak dan dan mindset awak tu dah mula ke mana-mana cakap customer ni just main-main dengan kita ke kan ke customer ni hanya memberi harapan palsu pada kita ke sebab apa sebab dah ramai sangat orang yang kita jumpa macam tu betul tak So, bila orang lain buat, you assume dia pun akan buat benda yang sama. Itu salah kita. So, apa yang saya buat sekarang ni adalah kita nak try to understand dulu. Supaya kita yang tenang dulu. Kita tidak terikut-ikut apa yang customer. Faham tak? Kan? Kita tak nak marah dulu siap-siap. Kan? So, kita buat dulu. Okay, okay. Saya faham. Ha. So, buat dia rasa rugi. Ingatkan balik apa yang dia rugi kalau dia tak ambil dengan kita sekarang. Dan dah berkonfirm balik Contoh kalau tunggu gaji Apa nak kena buat Kan okay, so kita tanyalah Harga dan pilihan kita baik okey kan Kalau harga okey ha, Contoh ha, Ni kita nak masuk Tambahan Okay Tolong komen So far faham tak ni Kalau dia dah banyak-banyak tanya Kesudahannya kata ATM jauh Dia tak ada online Jadi apa yang IM sesuai Okay yang pertama adalah Kalau kita dah fight untuk buat transfer sekarang, dia tak boleh. Duit sekarang tak boleh. ATM jauh sangat tak boleh. Tak apa. Yang penting kita dah fight dua kali dah. Okay. Yang penting kita dah fight dua kali. So kita dah buat apa yang kita kena buat. Dan kalau dia tetap memberi alasan juga. Ya sudahlah. Kan sebab dia transfer atau tidak itu adalah hasil dan rezeki. Kan hasil dan rezeki. So tugas kita adalah buat apa yang kita kena buat. Apa yang kita boleh buat. Dan selepas itu kalau tak boleh tak dapat juga. Ya sudah. Follow up je. Okay puan hari ini puan ada plan nak pergi bandar, nak pergi bandar tak? So kalau Puan dia nak plan nak give hand Boleh tak Puan tolong saya singgah bank untuk transfer ha, Nanti pasal Puan saya dah siapkan hari ini Kan So nanti Puan bagi dia saya set bank Saya teruskan post ha, InsyaAllah dalam masa 3 hari barang sampai Okay Alright Terima kasih Puan Dan semoga urusan Puan hari ini permudahkan Settle Kan So nampak tak So sebenarnya kita ni Kita tak nak nampak desperate Uh, so itu antara yang yang kita boleh boleh buat lah insyaAllah. Alright. Okay. Alright. So ini yang kedua. So bila customer kata contohlah customer akan jawab dua soalan lah. Uh, so dia kata harga okay tapi kena tunggu harga okay tapi kena tunggu gaji Uh, okay, harga okey tapi kena tunggu gaji. Asal so pun boleh juga sebenarnya. Okay. Uh, harga okey tapi kena tunggu gaji. So, rasa-rasa nak kena buat apa? So kalau saya lah kan. Saya akan try. Minta. Deposit. Ah, uh, Saya akan try minta deposit. E cannot. Kalau dekat info dia dah butik macam mana tuan? Dah counter untuk teruskan untuk share harga promosi terus diam. Ha, sebab tu kalau E cannot, kalau dah sangkut kat intro nak kena buat apa memang kena ubah intro. Memang kena ubah intro sebab tu kadang-kadang dia depend pada produk masing-masing. So saya tak tahu cannot E cannot ni buat produk apa. Kan? So nanti insya Allah lah nanti kalau ada ada masa ke insya-Allah kita akan cover balik bahagian uh, script closing. Okay so nanti kita akan belajar sama-sama closing tu nak guna ayat apa, cara dia macam mana. Ah, ha, sebab dalam kelas yang kemarin ni, yang kita buat kat Zoom kemarin tu, memang ada belajar tentang intro. Kan? Ha, nanti insyaAllah, nanti sesi dua lagi sesi yang akan datang ni pada bulan 12 ni, kita akan buat lagi. Perform lelaki. Ah, ha, so, contoh intro perform lelaki yang E cannot buat tu apa? Adakah tanya dia nak yang mana? Ataupun kita tanya dia nama dan dari mana? Ha, sebab tu kalau boleh untuk perfume lelaki ni terus tanya je lah. Okay puan, pan, uh, okay bang ataupun okay bro ataupun okay encik. Encik dah ada ke perfume yang encik nak ataupun yang encik cari sekarang? Ha, so kalau dah ada boleh tak encik share gambar ataupun nama perfume yang encik nak? Lepas tu kalau dia senyap juga, okay cik kalau encik tak tahu nak pilih yang mana satu boleh tak kalau saya share mungkin uh, tiga koleksi yang tengah hot sekarang ni. Okay, koleksi yang pertama adalah koleksi yang terbaru. Koleksi yang kedua adalah koleksi hot selling. Kan? Hot, koleksi yang ketiga adalah koleksi yang mungkin tengah ada offer. So, boleh letak macam tu. Tak ada masalah. So, kita terus bantukan. Bukannya kita just nak bagi harga. Harga bukanlah semua orang. Bukan semua orang nak harga. Kan? Orang nak tahu apa yang dia nak beli. Kadang, kadang orang tak tahu apa yang dia nak beli. Faham eh? Boleh? Okay. So, tu, cuba komen ataupun tap screen banyak kali. Aa, so, siapa, siapa yang baru masuk, jangan lupa untuk follow saya dulu. Follow for more. Kan, mana tahu nanti banyak benda yang you boleh belajar. Dan tap screen banyak kali. Tap screen banyak kali. Ah, tap, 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 supaya mungkin ramai lagi boleh join kita. Okay, tap je banyak kali. Tap je banyak kali. Aa, dan uh, siapa, siapa yang belum share lagi. Dan siapa, siapa yang alamak, aku belum share lagi lah. Ha, share dulu. Uh, InsyaAllah ada mana tahu 78 orang yang share hari ini dan apa yang you belajar, you boleh ingat sampai bila-bila. Itu -bila. yang kita nak. Okay. Alright. So ramai yang tanya saya sebenarnya macam mana nak buatkan ataupun ayat yang paling elok, paling sopan untuk minta deposit tanpa menyakitkan hati siapa-siapa. Okay. Alright. Hello Syir. And hi Sheila. Hi. Kabar. <laughs> okay. So kita minta deposit. So jangan biarkan customer tu tunggu gaji tanpa minta apa-apa deposit. Sebab deposit ni kita kira sebagai komitmen. Okay. Deposit ni adalah... Commitment. Uh, so, commitment ni adalah benda-benda yang apa? Uh, macam mana saya cakap? Commitment lah. Kalau dia tak letak apa-apa deposit. So, nanti bila tunggu gaji macam-macam boleh jadi kan? Tapi bila dia letak deposit tu, at least dia ada rasa tanggungjawab untuk habiskan. Haa. Ah, okay. Sebab tu, cara minta deposit pun ada dia punya adab. And ada cara dia macam mana kita nak bagi deposit ini. Faham eh? So untuk minta deposit cara yang paling elok adalah kan okey puan kan uh, untuk saya log offer special puan hari ni okey saya perlukan sedikit ataupun saya perlukan deposit. Jangan letak sedikit lah. Nanti kalau sedikit dia bagi sedikit pula. Kan? Ah ha, saya perlukan deposit. Boleh tahu berapa deposit yang puan selesa dan ada untuk saya hari ini. Ha, so inilah dia. Okay. Faham eh? Ha, so inilah kita try untuk minta daripada dia tu. So minta lah sedikit deposit kalau boleh lah. Tapi depend pada produk masing-masing ya. Ada company yang tak bagi minta deposit. Kan? So ada company yang tak boleh bagi main kutu. So ikut peraturan company masing-masing. Dan -masing. ikut peraturan. Kalau memang kita ni bisnes sendiri dan kalau kita boleh buat deposit, ambil lah deposit. Apa salahnya? Okay, deposit tu lebih penting sebenarnya. Sebab apa deposit ni adalah tanda komitmen dan tanda tanda serius lah. Dia tu sebenarnya nakkan produk kita. And cuma tengah betul-betul tak ada duit. Tapi adakah dia betul-betul tak ada duit? So kat situ ni kita tanya berapa yang dia ada. Kalau dia ada 50, 50 lah. Okey puan saya setuju. Okay ni nombor akaun puan transfer dulu RM50. Settle. Faham eh? Dapat? Ha, sebab tu kita jangan, kita kalau minta deposit ni, dia ada cara dia. Jangan kita yang bagi tahu berapa amount yang kita nak. Okey, jangan bagi tahu ataupun jangan kita sebut berapa amount yang kita nak. Ha, so kalau kita sebut berapa amount yang kita nak, itu yang menyebabkan customer akan rasa macam kita ni mm, nak something dari dia. Tapi kalau dia yang sebut, okay, kita punya harga package itu 100. Dan dia kata, okay, saya ada 70 je. Rasa-rasa dia beli tak? Dia bayar tak 70? Dia bayar tak 70? Bayar kan? Dia akan bayar. Ah, ha, Dia akan bayar. Sebab apa? Sebab dia yang cakap 70. Ha, tapi kalau dia kata kita komitmen dia contohlah package dia 100. Lepas tu kita suruh bayar RM10. Nanti bila RM10 pula rendah sangat pula. So bila rendah sangat pula. Ada kemungkinan untuk tidak bayar tu lebih tinggi. Ha, so nampak tak? So biar dia yang sebut. So kalau dia yang sebut kata sikit. Ha, tak apalah. Sikit pun kita terima tanda jadi. Ha, so, tapi dia bayar tak? InsyaAllah dia akan bayar. So it's better elok it macam tu lah. Faham eh? Alright. So itu adalah kalau customer kata harga okey Tapi kena tunggu gaji. So minta deposit sedikit daripada customer. Okay, so faham tak yang tu? Faham tak? Kalau faham, boleh tak saya minta 75 orang yang ada hari ni cuba komen faham? Ha, so kalau kat sini, kalau dia kata harga tak okay. And harga tak okay. Bajetnya terlalu tinggi. So nak kena buat? Ha, tanya ayat yang ni. Tanya bajet dia berapa. Berapa bajet yang puan ada dan selesa untuk buat hari ni. Untuk payment hari ni. Okay. Alright. So kita bayangkan eh. Uh, yang dia kata tak okey ini mungkin kita offer seratus. Dia kata tak mampu, tak ada duit. So kita tanya berapa budget, berapa bajet dia. Okay. So dia sebut bajet dia. Okay. Dia sebut bajet dia. So bajet dia ada berapa? Okay. Bajet saya ada lima puluh. Dan bajet saya ada lima puluh. So rasa-rasa. Rasa-rasa daripada bajet lima puluh tu nak kena buat apa? Eh terima kasih Mama Mariam Eh terima kasih Mama Mariam HQ. Nanti kita langgak bos eh. Kan, <laughs> terima kasih sangat. Insya-Allah nanti kita langgak bos. Okey. Ba 100 kita offer 100 tapi dia tak mampu. Dia kata harga projek kita mahal. Okey, ni ni contoh je tau. Dia kata bajet dia 50. Kita nak buat apa? Kita nak buat apa? Kita nak buat apa? Rasa-rasa kita nak buat apa? Bagi package yang ikut RM50 Ataupun cari produk yang bawah RM50 Cari package bawah RM50 Ataupun nak kena buat apa? And saya personally Apa yang saya suka buat adalah Sebelum kita turun ke bawah Sebab orang kan kita dah offer yang atas Dia dah turun So tugas kita kena Naik balik Kita kena Upsell So upsell So contohlah Upsell lah berapa yang dia boleh buat Contoh kan kita kata kita ada 100 Ada 50 okay, Paling paling kecil daripada 50 30 Tapi kita ada package yang di tengah-tengah Ataupun agak tinggi 79 79 So kita upsell lah Okay puan apa kata Puan tambah lagi 79 Saya bagi package yang ini hot selling Contoh okay, Kalau yang 100 premium 79 hot selling Dan mungkin ada 35 adalah package basic Kan, package basic kan Asal so, kita offer Okay pun Kau tambah lagi 29 Cukupkan uh, tuj, Apa Tambah lagi 29 Cukupkan 79 Saya akan bagi Package hot selling And Package hot selling Alright so Dia kata okay Tiba-tiba dia setuju Kan okay lah On setelah 7 Dia setuju Cuma Dia cuma ada Pada waktu sekarang ni Ada 50 So 50 ni nak buat apa 50 tu nak buat apa? 50 nak buat apa? 50 ni kita deposit lah. So nampak tak? Nampak tak flow dia? Tada. Siap dah. So dah tak payah pening-pening lagi dah. Apa nak kena buat. So insyaAllah inilah dia. So kalau tak dapat semua, dapat sikit pun kira okey. Tak dapat besar, dapat tengah-tengah pun okey. Tak dapat besar, yang penting close pun okey. Ingat, yang penting close. So tak semestinya nak kena close besar. Yang penting close. Tapi apa kata kita start dengan besar dulu supaya apa? Supaya kita boleh tawar-menawar. Sebab orang orang Malaysia ni kan suka tawar-menawar kan? So bila tawar-menawar ni dia dia bukan nak nak cerita yang orang Malaysia ni tak mampu kan cuma dia suka tahu menawar lah itulah maksud dia dia suka tahu menawar kan so bila suka tahu menawar ni you kena faham lah so kalau you start daripada yang bawah nak naik susah kan dapat eh Ah, ha, so ambil SDPO, at least dapat sale tu betul puan yang penting kita dapat booking tapi jangan hantar barang dulu ya. Ah, ha, jangan hantar barang dulu. Itu dah macam kita beri hutang. Ha, kalau lagi kalau beli beli suplemen suplemen kan, kalau kita hantar barang dulu, biasanya dia tidak makan. Ha, ataupun dia makan dan tiba-tiba tak ada kesan, dia tak akan bayar habis. Ha, itu yang tak best tu. Boleh. Belajar banyak tak hari ni? Oh, uh, terima kasihlah pada semua orang yang ada. Jangan lupa like eh jangan lupa follow dan insyaallah besok kita akan ada lagi sesi. Besok saya tak tahu nak nak, nak ajar pasal apa tapi nanti tengoklah. Eh kalau ada idea ke dalam group WhatsApp ke dalam group Telegram uh, so boleh tak kita cover benda-benda-benda sini. So insyaallah kita akan start tajuk kita dengan cara macam tu lah insyaallah. Okay so kalau banyak so boleh share bahagian atas. Boleh. Yang ini ke? Uh, ambil ni dululah. Ambil ni dulu. Ha, uh, okay. Alright, so siapa-siapa yang nak ataupun nak belajar dengan lebih detail lagi, nak terlalu banyak lagi you nak belajar kan. So jangan lupa untuk join dalam grup telegram. Ha, uh, join grup telegram. Dan ada tak yang kat sini belum join kelas social media 11 dan 12 Disember? Kan, siapa yang kat sini belum join kelas social media 11 dan 12 Disember? Boleh tak share dengan saya? Dan tak tahu pun sebelah dua puluh belas ni ada kelas ke tidak? Dah join? Belum? Kalau belum, boleh tak saya nak terhubungkan tolong saya untuk pergi ke website ni sekarang? Okay. Ha, ataupun tulis kat, kat browser masing-masing. Nak lah. Okay. Nak lah. Disember. DEC RM30. Okay. Sekejap saya tulis eh. Nak lah. DEC RM30. Ha, uh, so sebelah dan dua belas itu. Kelas social media. Hanya RM30 sahaja. Haa. Uh, okay. Dah join dulu. Dah join dulu. Dulu yang dulu ke? Okey, dulu lain. Ha, ni dah tiga, kalau dulu kan 59 kan. Ha, so hari ni 30 untuk penutup harga-harga penghargaan untuk semua orang yang dah, dah daftar. Okey. Dan sebab apa? Sebab dia punya modul dah berbeza dah. Ah ha, so kalau dulu Cikgu Syahril lah hari pertama, sekarang Cikgu Syahril hari kedua. Kan? Ah ha, so insya-Allah. Pesan so, siapa yang belum daftar lagi, tolong daftar naklah eh, Okay, naklah slash DEC RM30 Ah, ha, So, tolong daftar sekarang eh Sebab setiap silap saya, tiket memang sangat-sangat laju sekarang ni So, siapa-siapa yang dah daftar, tolong daftar Dan insyaAllah saya akan bantu dari segi Nanti kita akan berkumpul dalam satu group WhatsApp Dalam group WhatsApp itu insyaAllah lah kita akan kita akan bernetworking. Ah, ha, kita akan bernetworking. So tuan-tuan nak belajar ataupun nak join kelas TikTok kau oh, nak belajar tentang closing ke? Uh, so insyaallah pada Disember 11 dan 12 ini saya personally akan bawa tajuk Color Brain. Ah uh, Colord Color Brain. Ah uh, so Color Brain ni ada warna apa? Kita ada manusia yang warna green. okay green brainer. Kita ada manusia yang color Blue Brainer. Dan kita ada Purple Brainer. Ha, so, siapa-siapa yang dah daftar sebelum-sebelum ni. Eh, siapa-siapa yang dah daftar sebelum-sebelum ni. Apa kata daftar je sekali lagi. Sebab saya akan buat tajuk ni. Ha, dan kenapa saya buat tajuk ni? Satu. Sebab saya dah graduate daripada Color Brain. <laughs> Ha, saya dah dah graduate dengan Color Brain. Ah, ha, so saya dah boleh ajar secara secara public. Ah, ha, so siapa-siapa yang nak belajar tentang Color Brain, tolong uh, sign up nak lah Disember Disember 11 dan 12 tapi linknya nak lah Disember RM30. Faham eh? Ah, ha, so saya bagi hint lah apakah itu Color Brain. Ah, ha, so Color Brain ini adalah satu ilmu yang yang di ada report kajian tau. Maksudnya bukan hanya sekadar kita tak tahu asal usul tu dari mana tidak. Uh, so kalau brain ni adalah satu ilmu kajian tentang manusia, otak kita ni berfungsi tu macam mana, memproses maklumat tu macam mana. Tau dan ada adalah dia punya genetik-genetik dia daripada elektrotransmitter dia. So memang ada kajian. So kita ni bukan main-main teka-teka tak. Uh, faham eh? Ha, so kalau orang hijau ni biasanya adalah untuk customer-customer hijau ni green brainer ni orang-orang yang nak cepat. Ha, sebab tu kalau kita datang jumpa orang-orang yang terus tanya harga. Ha, so macam mana nak urus, macam mana nak layan apa yang orang hijau ni faham, macam mana nak fahamkan orang hijau. Kan macam mana orang hijau buat keputusan. So kita Allah kita akan belajar pada pada Disember 11 dan 12 nanti. Okay, so blue brainer, blue brainer ni kita nak jemput orang blue brainer ni macam mana ataupun nak nak kenal orang Blue Brainer ni macam mana mungkin adalah orang-orang yang multitasking kan dia banyak bercerita tentang manusia so kalau tengah WhatsApp itu kan dia akan tanya awak suka yang mana aku awak prefer yang mana so itu adalah blue brainer aa, dan red brainer ni dia berikan fakta kan fakta aa, lepas tu objektif dan red brainer ni kalau dia beli barang beli barang dia fikir long term okey dia fikir long term Ha, dan purple buyer ni pula kalau dia beli barang dia nak kena tahu banyak maklumat detail tu kena ada so kita kena bagi maklumat yang lengkap barulah kita boleh pujuk orang purple ini untuk beli dengan kita so sekarang ni kenapa closing kita ni jadi susah adalah kerana kita menggunakan satu bahasa untuk semua orang dan kita bukan menggunakan bahasa orang tapi kita menggunakan bahasa kita kan so kita ni rasa contohlah kita ni green kita nak cepat. So kita buat closing tu pun nak cepat-cepat-cepat-cepat-cepat juga. Faham tak? Okay. Alright. So sesiapa yang nak join. Nak belajar tentang color brain. Closing dengan color brain. Bersama saya sesi petang. Okay. So join lah untuk 2 hari punya kelas. So insyaAllah nanti anda akan dapat banyak manfaat. Dan semoga untuk kita punya follower fans ni. Ramai yang boleh join lah untuk sesi nanti. Boleh eh? Alright. So ada apa-apa soalan terakhir nak tanya? sebelum kita akhirkan sesi kita hari ini so, terima kasih pada 60 orang 68 orang yang stay sampai habis terima kasih pada semua yang join yang baru follow saya yang dah masuk dalam telegram so, ingat eh, tuan-tuan offer RM30 ni saya tak tahu sampai bila saya tak tahu bulan bulan 1 nanti masih RM30 ke atau tidak tapi selagi masih RM30 ni grab lah okay. selagi masih RM30 ni grab lah sebab sebelum ni pernah 59 And ada plan nak jadi 79 Tapi tiba-tiba jadi 30 Saya pun tak tahu kenapa Tapi mungkin ini adalah uh, Penghargaan lah Penghargaan untuk pada semua orang yang Pernah join sebelum-sebelum ni Dan rasa-rasa dapat manfaat Dan nak refresh balik kan So Join lah ajak kawan uh, Nak ajak kawan Okay Dua hari tau 11 dan 12 Alright so itu saja. Ha, uh, daripada saya, saya sederhana, your favorite closing specialist. Yang baik semua datang dari Allah, yang silap dan salah datang dari saya sendiri. So, kita tangguhkan sesi kita hari ini dan insyaAllah kita akan sambung esok. Pada waktu yang sama. Okay. Dan uh, kita tutup hari ini dengan tasbih kifarah dan surah talas. Subhanakallah wa bihamdika. Ashadu an ilaha anta. astaghfiruka wa tuhu Walas inal insana lifu. Ila lazina amanu min salihat. Tawasa bilhaqa wa tawasa bilhaqa Amin, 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 amin Ya Rabbal Alami So itu saja daripada saya, saya Sedarma, your favorite closing specialist Hari ini kita semua berkawan di atas muka bumi ini Sampai satu masa nanti insyaAllah kita akan berjiran di syurga nanti So ingat, jangan lupa senyum, jangan lupa bahagia Chin up, wa bila itu fidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bye-bye Terima kasih semua Dengar ya.